Dan Kota Kinabalu minta Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim menyatakan status perkembangan pembinaan loji jana kuasa geothermal yang pertama untuk Malaysia yang terletak di Tawau. Sila yang berhormat Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim untuk menjawab dalam tempoh masa 3 minit. Terima kasih Tuan Speaker. Tuan Yang Di-Pertua, Kerajaan melalui Sustainable Energy Development Authority, SEDA telah meluluskan permohonan Tawau Green Energy Sendirian Berhad bagi pelaksanaan projek jana kuasa sumber jual terma melalui mekanisme tarif galakan ataupun kita lebih dikenali sebagai fit-in tarif FIT dengan izin di Apas Kiwi Tawau Sabah pada 2 Julai 2015 Projek ini sepatutnya telah bermula beroperasi dan menjana tenaga boleh baharu daripada sumber jual terma kepada SES pada 31 Disember 2017 eh, Walaubagaimanapun Ia telah gagal berbuat demikian Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini Berdasarkan pemeriksaan uh, tapak yang dijalankan Kerajaan mendapati bahawa Tiada sebarang kemajuan projek yang ditunjukkan Sebagai contoh Operasi pengkerudian uh, Telah diperhentikan Sejak suku ketiga 2016 Dan Slim hole telah pun ditutup dengan wellhead Kesemua kabin Sementara dan kelengkapan pengurudian yang diperhentikan semasa uh, lawatan tapak tidak lagi di atas tapak Dan ketiga ialah tiada langsung kaki tangan yang ditempatkan di tapak projek dan rumpai panjang kelihatan sudah pun tumbuh meliah Tawau Green Energy seolah-olahnya telah memberhentikan segala operasi dan urusan di tapak projek oleh itu, kerajaan melalui SEDA telah membatalkan kelulusan yang diberikan kepada Tawau and Green Energy pada 29 Ogos 2018. Dengan pembatalan ini, kuota kelulusan galakan 37 MW daripada projek ini akan diagihkan kepada semula kepada projek-projek tenaga boleh baru lain yang berdaya maju, khususnya biogas, biomass dan hidro kecil. Sekarang saya jumpa yang berhormat, Kota Kinabalu untuk mengemukakan soalan tambahan pertama dalam tempoh 30 saat. Ya, ya projek ini sebenarnya dia berkait rapat dengan seorang ahli parlimen, si Bitang, yang tak berani datang untuk meng meng mengangkat sumpah. Dan beliau merupakan bekas ketua Menteri Sabah dia memegang syar, uh, majority share 52% syarikat Tawau Green Energy ini pada tahun 2013. So soalan saya, kerana seringkali penduduk tempatan nampak lori palak, okay? Dia ber, ke, keluar masuk tapak ini dan di atas parang. Kemajuan projek ini ditunjukkan, so saya meminta soalan saya, ataka, apakah rancangan kerajaan untuk menegakkan keadilan untuk uh, memastikan projek ini uh, diteruskan atau diselamatkan oleh pihak lain? Memantangkan 35 juta grand UKAS sudah dibelanja untuk membina jalan yang sekarang tumbuh liar dengan rumput-rumput di sana. Sekian terima kasih. Ila yang berhormat Menteri, Tanah Kesayang Teknologi Dalam Sekitar, Perubahan Iklim untuk menjawab dalam tempoh masa 2 minit 30 saat. Terima kasih tuan speaker seperti uh, yang saya maklumkan tadi uh, projek ini telah dibatalkan tetapi uh, kerajaan masih belum ada lagi rancangan yang seterusnya untuk menawar balik pelaksanaan projek ini ini adalah kerana uh, projek geothermal term uh, kadangkala adalah lebih uh, mahal daripada sumber tenaga baru yang lain tetapi kita akan meneliti dari masa ke semasa teknologi dan juga uh, kewajaran feasibility projek itu apabila dia uh, make business sense dengan izin kita akan uh, menurunkan meneruskan pelaksanaan walau apapun kita akan tawarkan semula dengan pembinaan terbuka open tender. Saya jemput Pontian untuk mengemukakan soalan tambahan yang kedua dalam tempoh masa 30 saat. Pembinaan loji jana kuasa ini ada empat jenis, biogas, biomass, hidro dan arang batu. Apakah keutamaan pihak kementerian daripada empat jenis ini? dan bagaimana kita boleh memperbanyakkan lagi pembinaan-pembinaan uh, dari segi logi jana kuasa biomass sebagaimana yang saya pernah timbulkan di sini uh, untuk bahan buangan kelapa sawit supaya ia boleh membantu pengusaha-pengusaha pekebun sawit. Terima kasih. Terima kasih. Minta Yang Berhormat Menteri untuk menjawab dalam tempoh masa 2 minit 30 saat. Terima kasih. Yang bermakna penting yang kata arang batu adalah tenaga boleh baru saya nak uh, uh, correctkan di sini. Uh, ini bukan uh, uh, arang batu bukan uh, renewable energy. Ya. Saya tak cakap begitu. Saya kata empat jenis biogas, biomass, hidro, hydro, arang batu. Oh okay. Okay so, silap menteri silap. Ya, ya. Teruskan menteri. Ya. Oleh itu semua semua jana kuasa bukan sahaja ada empat jenis ada beberapa, banyak lagi jenis. Tapi uh, saya ambil maklum. Uh, tetapi untuk apabila kerajaan teng tengok uh, apakah teknologi tenaga boleh baru harui kita tengok feasibility uh, semua uh, renewable energy technology ini di mana kita kena check, tengok sama ada ia adalah cost competitive uh, adalah dia apakah uh, cost Per penjanaan kuasa per kilowatt jam. Itu sangat penting apabila kita memilih apakah teknologi yang kita kena galakkan. Saya memang tahu bahawa biomass aa, ataupun biogas, biogas adalah aa, lebih strategik untuk kerajaan untuk menggalakkannya kerana ia bukan sahaja boleh menjana kuasa tetapi dia pun juga boleh aa, menambah pendapatan untuk aa, Pengusaha, pengusaha kelapa sawit. Tetapi sekarang kita sedang mengkaji biomass sekarang belum lagi kompetitif. Oleh itu ia adalah terletak dalam mekanisme fit-in tariff di mana kita bagi subsidi untuk penjanaan kuasa. Sekarang kementerian sedang menjalankan uh, penyelidikan bagaimanakah kita kena fill-in the gap ya untuk menjadikan teknologi ini lebih kompetitif dari segi penjanaan kuasa. Uh, dan kita akan uh, umumkan uh, uh, finding kita selepas kita mendapatkan uh, mendapat. Dapatkan apa-apa apa-apa findings yang kita dapat dan kita juga akan kita juga akan melabur dalam R&D R&D untuk biomass dan juga biogas supaya dia menjadi lebih kompetitif. Tapi untuk sekarang seperti saya yang maklumkan kepada banyak sidang dalam ucapan saya bahawa biomass dan biogas masih lagi perlu subsidi daripada kerajaan untuk menjadi lebih kompetitif. Terima kasih Menteri.